Nama aku Imanina atau dikenali dengan nama Manto Dak. Aku dibesarkan oleh seorang insan yang amat aku sayangi, iaitu ibuku. Aku nak cerita tentang kisah hidup aku, bagaimana aku dari budak yang nakal dan degil hinggalah berjaya seperti ini. Ma, nak duit. Mana buat apa? Nak beli minyak. Mak nak duit lah. Duit yang mak ada tu untuk buat bekas start besok. Mak, lah tu kawan-kawan duk tunggu je. Nak buat minyak. Ha ni, tak dengar kau aku kata tak duit. Mak, saya je lah. Mak lah, saya duk bohong lah kalau tak ada duit. Mak je. Bohong lah. Ha ni, payah. Nanti bila-bila ada duit banyaklah. Okey, terima kasih. Kira elok nah duit tu. Ha. Terima kasih, nanti kau banyak balik. Ha. Bye. Jumpa esok. Aku selalu menipu ibuku dan kawan baikku bagi mendapatkan duit untuk aku berlumba haram. Okey, boleh balik dah. Duit yang aku pinjamkan kemarin tu aku bayar langsung dia buat. Masih nak tipu dengan aku nak. Taklah, aku punya duit yang aku pinjam kat aku kemarin tu untuk beli kertas kat tipu aku kan. Tipu aku kan. Aku beli buka, aku beli buat. Mana buku tu? Buka kat rumah. Buka semalam aku buat dah tu. Aku ni kata tipu. Bapak dia makcik bedah ke pulau rumah hang tu. Dia beritahu aku kata hang dah pinjam duit kat rumah hang. Tu main kat aku juga kan. Itu, kau mak biar tak dengan guruku kerana mengambil mudah dengan semua benda. Tinggallah suatu hari aku kemalangan dan mulai insaf akan perbuatanku. Itulah mak ada cakap, jangan duduk lawan motor, hang terpegang. Cakap mak tak banyak dengan langsung. Nah, makan. Tak mau ni, tak pergi lah. Mak dekat lah atas tu. Haa, tak pergi makan lah. Mak cik minta maaf, nanti cik tak abad dah. Haa, sedap pun hang. Aku mula berkawan balik dengan kawan baikku dan kami berazam untuk belajar bersungguh-sungguh bersama bagi membanggakan ibu bapa kami. Alhamdulillah, ya Allah. Tengok ni. Mek paling tak sangka matematik. Ya Allah. Rezeki. Wah, mak bangga dengan hang. Padamu Tuhan, ampuni dosa. Ku masa silam, sempurnakanlah kehidupanku, murahkan One action. Ku menggebu, lalu ku membisu. Ini rumah sakit, bukannya bagai rembulan, menerangi